nak tolong mami mengemas ke menyepah ni? Hey. Ini baju mami nak lipat. Cicu. Ah, thank you. Cicu. Thank you. Cicu. Thank you. Cicu. A for? Cicu. A for? Cicu. Ayash. A for? Okay dah. Okay dah. Done. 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 Okay, done. Kita orang dah nak balik. Baju bunga-bunga. Masih dekat airport yang ini. Bag kena buka sebab diorang ingatkan ada beli rokok yang banyak. Okay, berkatan. Rupanya dia adalah hanyalah kopi. Kopi Vietnam. Sebab minum sana sedap kan? So, kita beli. Welcome back. Ada ustian. Yo. Hello. Dah penat ke? Kita dah sampai di Malaysia. Finally, I love my country. Why? Why you love your country? Malaysia so hot. The people is Malaysia so hot. Ini baru makan. Akhirnya kita di Malaysia. Nasi kandar. You rindu good. Nak makan kan? Sangat. Sampai berut dah turun dah. Dekat Vietnam macam mana makan? Susah. Sehari satu kali saja makan. Susah gila nak cari makan. Ini satu nasi kandar habis seorang. Oh, sebabkan kelaparan dan merindukan masakan Malaysia. Eat. You? Makan apa? You kat sana makan okey je kan? Okey je. Yang paling sedap dekat situ makan kat Vietnam. Yang kedai India. Itu je kan? Ni? Yang lain. Hancur mak. Tak boleh makan apa-apa. Yang lain hancur. Bismillah. Okey, ini siapa? Ini siapa? Ini siapa? Tata. Yeay. Ini. Apa? Yeah. Ini. Apa? Yeah. Yang ini. Ini. Tadi. Yeah. Yeah. Mami. Yeah. Yang ini. Tadi. Yeah. Apa? Apa? Dari mana? Yang ini. Tadi. Bukan. Yang ini. Ayash. Daddy. Ayash. Daddy. Okay. Yay. Ini. Apa? Tengok betul. And Ayash. Ayash. Ni? Tada. Yay. Ini. Mana? Okey. Ini? Kita ingat muka wasan. Ayash. Yay.